Hello guys. Okay. So, first of all, congratulations that uh, your exam is already over. Ya. Yeah. Uh, pertama sekali saya ucapkan takniah kerana anda dah melepasi pentapsiran satu. Okay. So now, no need to cry, uh, no need to be upset with your uh, result. Ya. Yeah. Uh, sekarang tak payah uh, menangis ataupun berasa sakit hati terhadap keputusan anda. Okay. So, what you need to know is saying that we need to do the post mortem. We need to know what is actually the lagging part <clears throat> and how do you going to improve it. Yeah. So sepatutnya sekarang kita ialah buat uh, post mortem. Yeah. Uh, lepas itu kita kena tahu apakah kelemahan diri dan mengapa anda buat salah. Eh? So one thing is that you might need to consider is saying that uh, how your result. I'm not sure. Yeah. So far that I going through uh, only your admit people is super duper terrible ya yeah? uh, jadi saya pun tak tahu apakah keputusan anda ya yeah? jadi setakat ini yang saya nampak hanyalah uh, kertas uh, bukan uh, subjek matematik tambahan anda adalah yang paling teruk <coughs> Okay, so you need to consider either you want to stay in this class or you want to change your class i'm not sure yeah? that one will be depending on you ya yeah? So I assume saying that you guys are going to be stay here. Uh, the number is still remain as 17, yeah. Baik, right, uh, jadi terpulang dekat anda sama ada anda masih mahu kekal di kelas ini ataupun berpindah ke kelas lain. Setakat ini saya membuat uh, tang uh, anggapan bahawa nombor ini masih kekal pada nombor 17. <coughs> okay. From very beginning, I really let you know uh You need to understand, yeah, you are now in science class. So, what is actually the requirement for your science class? Yeah? Your science class, for the all, Yeah, uh, your senior, the batch 2024, the result for IMAP is already coming out. Okay? Your senior managed to maintain at the GMP of 5.00, improved from 6.59 to 5.00. So, for your batch, you need to understand saying that you need to maintain the gmp at 5.00 okay jadi keputusan untuk spm 2024 matematik tambahan gmp kita berada di 5.00 ya telah pun meningkat daripada 6.59 menjadi 5.00 ya jadi untuk anda anda sekurang-kurangnya kena maintain saya untuk memastikan bahawa GMP anda adalah pada uh, 5.00. Okay, if based on your senior down currently in form 5, there are only 8 of them. Yeah, so uh, I I wish uh, they can achieve it. Yeah, so if they can achieve what uh, Miss Grady is actually targeting, that is 3.83. You know, uh, she is actually targeting on 3.83. Yeah? Jadi uh, setakat ini apa yang berlaku dekat sini kamu dekat atas mereka hanya 8 orang. Ya. Saya tak pasti. Ya. Dan tentu uh, saya tak pasti saya nak harap mereka boleh capai ataupun tidak. Ya. Setakat ini saya beritahu anda bahawa Miss Gradis target 3.83. Ya. Okay, bermaksud uh, lebih baik daripada 5.00. Ya. so why i mentioned this thing to you is because i want you to think yeah uh, trying to change your behavior right five uh at least 5.00 or if like what miss credit is targeting 3.83 yeah? you need to be better or at least you need to maintain at 3.83 that is what i'm going to be telling you okay but so, uh, anda kena ingat, yeah, uh untuk cuba sedaya upaya untuk kekalkan 5.00 ataupun yang lebih baik ya, daripada Miss Gradis punya 3.83 ya, 3.83 ya. jadi dia adalah satu cabaran kepada kita semua okay? it's actually the challenge to all of us okay. now uh, try to uh, recap ya, yeah, uh, trying try to do a post-mortem uh, I already calling you, yeah. When you actually read the WhatsApp group, you already understand saying that I'm actually in your fire, yeah. Yeah, saya sudah beritahu kamu anda semua bila anda baca message dalam WhatsApp, kamu sepatutnya dah tahu saya dalam api, yeah, kebakaran. Yeah. yep. So let's see, yeah. What is the post mortem that we need to do? Okay. I notice that. You guys are still bringing the whole idea of your form one, form two, form three to your form four. Anda masih mengekalkan tabiat kamu di tingkatan satu, dua, tiga ke tingkatan empat. Kamu ingat? You actually thought that? Hey, I don't know how to do my calculation. I just write my answer. I'm going to get my marks. Hey. Kamu masih ingat bahawa, eh tak kisahlah saya boleh buat ataupun tak boleh buat. Janji saya tuliskan jawapan, saya dapat maka. I'm telling you, sorry. In MS, steps are important. Without the step, your answers correct still get zero. Yeah? Jadi dekat sini, saya nak tekankan bahawa minta maaf. Jawapan kamu betul, tanpa langkah kamu memang kosong. Matematik tambahan memerlukan langkah kerja. Okay. Uh, and some more. Yeah? Uh, you need to understand also. Uh, for your IMAX, one mark is not easy for you to get. Yeah? Uh, so that is one thing. Yeah? Ingat untuk satu markah, matematik tambahan memang sukar untuk dapat. It's not necessary. You think that one step is one mark. Yeah? Jangan asyik-asyik fikir bahawa satu langkah satu markah. It ya. Yeah? it doesn't work in that way. Dia tidak bergerak sebegitu. Yeah, jadi so that's all. Yeah, I'm not going to talk so much on this one because uh, I think I'm going to repeat talking about it when we meet it face to face later. Okay, so what I want to let you know is saying that uh, let's uh, discuss what is actually left over here. Yeah, you're only going to be. Uh, talking about all this stuff yeah? so now let's go your discussion for the questions number one so this is a paper one questions number one they're actually talking about is uh, this question so i don't think that i'm going to read the uh, what we call the questions anymore because it has I been mean, given in the form of malay It's in the form of uh, uh, english so don't tell me saying that Bahasa barrier yeah So saya tak akan mengulang soalan sebab soalan tak kisahlah dalam bahasa Melayu ataupun bahasa English telah pun diberi dalam kertas soalan. Okay, uh, jadi jangan beritahu saya ada masalah dalam bahasa. Yeah, uh, to be honest to you, uh, information from Miss Grady's, yeah, she never provide the Malay version. Yeah. Ya, untuk pengetahuan anda daripada Miss Gradis, ya, dia tak pernah pun menyediakan bahasa Melayu. Okay? so it's under my own uh, sympathy, my own generosity, I giving you the Malay version. Ya, yeah? it adalah disebabkan oleh uh, saya punya semangat ya, yeah, uh, Okay, dan juga apa yang datang daripada saya, saya beritahu, saya menyediakan dalam bahasa Melayu. Okay. okay, so when you read this question, you can understand saying that they are very straightforward. They are already telling you saying that alpha and beta are the question. Uh, they are already giving you, right? They are already telling you alpha and beta are the roots. Yeah. So dalam soalan telah pun memberitahu kita bahawa sebenarnya alpha dan beta merupakan Puncha puncha. Uh, so next thing. So, uh, when you actually see the roots and talking about your alpha and beta. So you only have three chapters: chapter one, chapter two, chapter three. So which chapter is talking about alpha and beta? Roots only your chapter two. So which part inside of chapter two is talking about roots? Is only part one and part two. Part one is to find the roots. It will never mention alpha and beta are the roots. They will ask you to look for the roots. So only part two they is talking about given alpha and beta. So part two will always talk about is S O R M P O R. Okay, hey, bila kamu fikir balik, ya, kita hanya ada tiga bab sahaja, bab satu, bab dua, bab tiga. Bab mana satu yang menyentuh tentang punca-punca? Hanya bab dua. Dalam bahagian bab dua, manakah yang ada menyentuh tentang punca-punca? Bahagian satu dan bahagian dua. Bahagian satu adalah bahagian yang suruh kamu mencari punca-punca. Dia tak akan beritahu kamu alfa dan beta. So, bermaksud justru itu hanya bahagian dua Sahaja yang akan melibatkan um, uh, gi, uh, bagi kamu alpha dan beta sebagai puncak-puncak. Jadi dalam bahagian yang kedua kita hanya akan menyentuh tentang SOR dan juga POA, Sum of Roots and Product of Roots. Jadi, so inside here we will need to remember for your sum of root the formula will be alpha plus beta because it's a sum equal to negative b over a jadi anda kena ingat untuk s o a campur punca-punca hasil tambah punca-punca itulah yang dimaksudkan oleh s o a formula dia adalah alpha campur beta sama dengan negatif b over b bahagi dengan a ya b bahagi dengan a Meanwhile, for product of the roots, there is a no POR. The formula will be always alpha beta equal to C over A. Yeah. Sementara untuk POR, iaitu product of root, hasil darab punca. Ya, yeah. hasil darab punca ya. Yeah. formula dia adalah sentiasa bersamaan dengan alpha beta sama dengan C bahagi dengan A Based on the formula, we need to understand that we need our A, B, C. formula tersebut, dah tentu kita A, B, C. So where is our A, B, C? So based on our formula, A x squared plus B x plus C equal to 0. Jadi datang dari mana nilai-nilai ABC kita adalah berdasarkan kepada general form. Ya, iaitu uh, persamaan umum ya, untuk persamaan kualiti iaitu AX kuasa 2 campur dengan BX campur dengan C sama dengan kosong. Bila, okay when we do the comparing that is your 3x squared minus 5x minus 7 equal to 0 ya yeah? jadi bila kita membuat perbandingan dengan persamaan kuadratik yang diberikan kepada kita 3x kuasa 2 tolak 5x tolak 7 sama dengan kosong when we do the comparing we will be able to get the information A is equal to 3. Ya? Secara perbandingan, kita akan mendapati bahawa A sama dengan 3. B, oops, B is equal to negative 5. Ya? B kamu akan bersamaan dengan negatif 5. Jangan uh, jangan abaikan negatif anda. Ya? Don't neglect your negative. C -7 ya yeah. your uh, nilai C kamu adalah sama dengan -7 ya yeah. dan seterusnya apa yang kita perlu jawab untuk bahagian A iaitu alpha campur beta ikut sahaja formula yeah. for the value that looking by the question in part A we just use the formula negatif negatif B negatif 5. lima bahagi dengan A Tiga. So it will become negative, negative become positive 5 over 3. That's all. Now, sum tara kita punya S O R. Eh, sorry, P O R, Alpha Beta, sum C dengan A is equal to negative 7 over 3. So you can leave it as that way, eh? because this is already giving you the marks. So this one will be one mark, and this one will be also one mark. Itu sahaja. That's all. Yeah. Okay. For part B. Yeah. For part B. Okay. For part B, we need to form a new quadratic equation where your roots change to two alpha and two beta. Untuk bahagian B, kita perlu membentuk persamaan kuadratik di mana punca puncanya telah berubah menjadi dua alfa dan dua beta. Okay, so first step, you will need to look for the S O R. You can actually write as the new, right? Kamu patut bermula dengan S O R. Kamu boleh tulis dengan perkataan baru bersamaan dengan dua alpha plus with 2 beta. That is a new root. Dia akan excuse me. Dia akan bersamaan dengan 2 alpha campur dengan 2 beta. Okay. Sebab ini adalah punca baru dia. Factorize the 2 out. Faktorkan 2 dalam hanya left alpha plus beta. Ya. Dalam hanya tinggal alpha campur beta. Kita tahu nilai itu. Nilai itu adalah 5 per 3. Okay, that is our value, alpha plus beta. Jadi, we will be getting 10 over 3. So, this is our new SOR. Eh? Jadi, nilai dia adalah 10 per 3. Eh? Ini adalah uh, nilai baru bagi SOR. Kita buat semula untuk POR. We repeat for the POR. So, you can put the word new. Okay. So the product telling you multiply. So we have two alpha multiply with two beta. Eh? Seperti nama dia telah pun beta kita P adalah hasil darab maka kita darabkan mereka dua alpha darab dengan dua beta. Kita akan dapat we will be getting 4 four alpha beta. Kita akan dapat empat alpha beta. Nilai alpha beta kita tahu negatif tujuh per tiga we know the value of your alpha beta negative 7 over 3 so we're going to sum it in jadi kita akan masukkan nilai tersebut finally we're going to get the answers negative 28 over 3 ha, akhir sekali kita akan dapat jawapan dia negative 28 per 3 are we done? not yet ha, dahkah kita selesai? belum lagi Okay, we need to find the quadratic equation. So, for the quadratic equation, untuk uh, persamaan kuadratik formula dia adalah x squared minus SOR x plus with POR equal 0. Uh, jadi, ini adalah persamaan dia x kuasa 2 tolak uh, SOR x tambah dengan POR sama dengan kosong. Sub in the value. So, we're going to have x squared minus 10 over 3 x minus 28 over 3 equal to 0. Jadi, kita dah masukkan. Ini bentuk persamaan dia. Okay, but you will still need to remember. I did telling you your ABC must be integer. Ada saya beritahu anda nilai-nilai A, B, C mesti dalam bentuk nombor bulat. Tak boleh pecahan. Not able to be in fraction. Hence, dengan itu kita darab tiga. Okay, dengan itu kita darab tiga. So, we are going to get 3x squared minus 10x Minus 28 equal 0. Dengan itu kita akan dapat 3X kuasa 2. Tolak 10X. Tolak 28. Sama dengan uh, kosong. Okay? Dengan itu kita tengok soalan ini adalah 2 markah. These questions are actually 2 marks. So how does the 2 marks allocation? The 2 marks allocation is this whole part. Semua bahagian ini adalah bersamaan dengan P1. Dan seterusnya, dah tentulah nilai akhir. Okay? Uh, baik, saya akan berhenti untuk video yang pertama ini. Ya, untuk soalan satu sahaja. Okay, uh, salin, ya, fikir balik ya, bagaimana membuat soalan ini dan seterusnya baru kita pergi ke soalan nombor dua.